Balik lah cok. Dah terperangkap cok, kiri kanan. Jom. Eh! Bawa ni. Bawa. Manis. Manis. Tapi masak ini kuali. Yeah.
Eh, mampus. Hai, anjing. Din. Oh si. Gila main kat sana ya, main dengan aku. Mau lu pergi kenal lo. Boleh tu Mirul. Tak boleh tu ni. Alu chat light bulb. Mana ada kuang dekat? Ini makan dekat. Mari, mari. Jangan dikejar kaya punya kawan. Dapat lagi. Planting. Adam, gak ada. Oh, gak ada. Sepertinya perakal ni. Nyalir. Hey, Karinal Dev Jumpy si Agus. Udah. Sini sini. Udah yang mana? Udah yang mana? Bantai je. Ya, ya, ya. Niit 1,468,071,914,16,126. Aduh, macam tak dia buat. Aslom Pakcik Gaming. Sistem tu ialah kremel. Ya, cok. Sistem. Ya, janganlah ambil load. Kita main ke pantai je, bang. Itulah kerimel. Kan. Tak lami. Ini buat tu. Killing spree.
nak skin alu chat light bond. Stay the light. Aduh, kenapa dah sistem dia mesti kat tim aku? Farm Chick and Skin Epic Zilo boleh nama. Tuah. Race game. Apa yang salah saya sekarang? Oh, orang kiri fikir tu ada pakai cok. Katang tu. Apa-apa? Ini adalah pendekat. Saya nak skin Alucard Lightboy X 1,468,071,914. Tembang kote. Kote. Apa nama kote? Ini kan. Shut down. Kejap. Dah habis ke? Mati. Orang FK. Orang ni tembang kote. Karina ni ke FK pakcik? Nak skin Allied Choice? Pergi mana? Kenyang dapat kill. Mega kill! Mana lagi? Mana lagi? KS lah untuk gampang tu yang KS ni. Jago Mat. Bukan KS, jago. Bukan KS orang lah, bangai. Bukan KS, dia jago. Sebelah tu dia ada. Jago. Mudah KS. Siut tu. Kalau aku tinggal ke mati anjing. Kiri belum buka wall lagi. Ah yang gampang cok kata kau suai. Hey, bang. Hey, bangangnya, bangang. Siapa yang bangang? Oh, tak beli. Dah nampak apa dah nak masuk. Siapa yang bangang? Ni ah si Karen ni bang anji bangang kau. Gila bro. Si siapa? Astaga. Si Karina ni ah FK ni. Kali nak AFK? Padahal kau ada 26 ni. Dah lead dah ni. Pakcik makan apa tadi? Pakcik makan udang galah. Awal orang tu buat hal. Tak nak miau ni kan bercaya ni. Kita kat semak-semak ni. Tet. Nak dah. Ya. Itu kucing. Pakcik tak makan kucing. Kopi jadi best. Kalah lah ni. Pakai Facebook. La ilaha illallah. Boleh kalah? Kat sistem. Macam mana boleh kalah ni? Ya Allah ya Tuhan. Pakcik punya dalam sistem tu lah. Caramel latte. Dah kenyang ke pakcik?
Dah kenyang. Saya still tak link main ke pakcik. Tak boleh kamu. Kamu mengaku dulu. Kenapa kamu bagi alasan? Kenapa kamu tekan pause malam? Itu je. Cheek and skin. Sebab saya. Kenapa tak ajak saya? Ajak Sonic. And skin most of me nama MOSKOB. And join pakcik. Lagi dah tahu ni. Kenapa jadi cantu tu Rafa? Sama tak dengan saya. Nak buat macam mana? Ya Allah ya Tuhanku. Miau. Okey miau ada 3 nama eh. Miau 3, Kenshin 2. Si siapa nama tu? Nakuan 1. Nama Jekot sama. Yang lain tak pakcik. Yang lain tak nak macam tak perform je main. Di mana nak join ke pakcik Gami? Pakcik. Aduh hai. Tak ada follow up. Penat. Semat penat. Kenapa boleh penat? Kalau memang